Dari KD nak pergi ke Times Square. Hari ni jam hari Jumaat. Aku dengan Syaf bawa Ninja 636. Jom. So kalau tengok tu 20 kilo tapi 40 minit ke lah. Kalau jemur bawah kipas tu okey lah saja. Ha.
baik. Sebab tadi dah kena berhenti kan? Ha. Ada, silap lah. Macam nak hujan ni, kalak tu. Aduh. Tok gelap siap. Nak parking mana weh? Ha? Nak parking mall punya parking lah. Mana? Tak tahu tu. Tengok dah sebab kalau mall pun okey dalam kalau hujan nak okey kan.